Sepasang kekasih didakwa di Mahkamah Majistret Kulai pada Selasa 4 Ogos atas kesalahan mengedar dadah yang disembunyikan dalam pembesar suara dan dihantar melalui syarikat kurier melalui. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada kedua-dua tertuduh Kok Chun King 26 tahun dan Hugh Si Jia 31 tahun selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Sharifah Maliha Said Hussein. Chun King dan Si Jia didakwa secara bersama-sama mengedar dadah berbahaya jenis metamfetamin seberat 516 gram.